Hi guys, this can you see? Who like blue? Blue! Green. Green. White. White. Galing. Pink. Pink. Orange. Orange. Black. Black. Which color? Kulay niyan. Kulay. Red. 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 Hand. Very good. Red. Purple. Purple. Purple then. Violet. Violet. Green. Green. In pink. Pink. Yellow. Yellow. Brown. Brown. Yay. Blue. Blue. Pink. Very good. Green. Green. Black. Black. Purple. Purple. Orange. Orange. Blue then. Blue. Red. Red. White. White. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Very good. Perfect. Wait, ito na